Nyadi tuai rumah pengeramingin tu gawai Dayak Rengat Sarawak 2024, komuniti Bidayu udah netap ke ngatur 5 batang pengerami ke dekat gericah kagi pengeraminya ilah. Temengguang Bidayu bagi menua Kuching atau Dirup Madah ke kelima fogrimnya ditetap nyadi pelasar mantai kebudayaan ngau pesaka asal komuniti Dayak di negeri itu lalu ulih ngerancak ke ekonomi. Lebuh dirandau ukas kena ari lima, ia madah ke program kecerubah ke dekat diatur. Dikena mungkal pengerami ianya gawai bazar, ianya pesta ria diatur besai di MJC Batu Kawah berengkah ari 16-26 Mei itu. Kita akan menyediakan pelbagai segmen-segmen termasuk gerai jualan. Gerai jualan terbuka kepada semua masyarakat di kawasan perkarangan MJC Batu Kawah. Dan selain daripada gerai-gerai jualan, kita juga membuka peluang kepada masyarakat-masyarakat untuk berkecimpung di dalam perniagaan secara kecil-kecilan, ya. Kita memberi peluang kepada pengusaha-pengusaha kecil. Ini tujuan utama kita sebenarnya, bukan kita nak adakan gawai bazar ini untuk kita bersukaria saja, tapi kita membuka peluang kepada pengusaha-pengusaha kecil ini untuk mengambil bahagian di dalam jualan-jualan agar mereka dapat menjana sedikit pendapatan. Ya, jadi berebak gonya program kedua ko ia Carnival Gawai Bau kemegah dekat berlabuh 16 Mei tu lalu tembu 18 Mei. Ya. Apa yang kita paparkan di Gawai Bau adalah kita selain daripada pentas rakyat merupakan satu major event yang kita adakan pada malam 18 tersebut. Kita juga adakan paarakan. Paarakan bermula pada petang hari sehinggalah kita daripada Dewan Suara Bau dan berakhir di Lobu Bau. Lobu Bau ini merupakan satu kawasan di mana kita akan bukakan gerai-gerai jualan. Ya. Kita mulakan paarakan daripada Dewan Suara, kemudian berakhir di Lobu Bau. Semua kontinjen-kontinjen ini akan berakhir di Lobu Bau untuk menikmati makanan dan minuman yang disediakan pengusaha-pengusaha gerai ini. Pada masa yang sama, di samping kita berhibur, di samping kita beramah mesra dan berjumpa kawan-kawan lama, di sinilah kita sama-sama untuk menikmati juada dan hidangan-hidangan yang dijual di perkarangan Lobu Bau pada masa itu, pada 18 Mei yang akan datang. Atuk madah baru Carnival Gawai Rengat bagi menua serian nyadi program ketiga kedekat di atuk kena 6-8 Jun ilak di Pelilih Siburan. Di dalam Carnival bahagian serian ini kita adakan kelainan sedikit sebab kita akan adakan pertandingan dayung sangon dan juga dari pogan. Dayung sangon ini adalah merupakan beauty pigeon, ya, beauty pigeon. Dari Pogan yang merupakan lelaki-lelaki yang sejati, yang gagah lah, ya. Kalau dalam bahasa Bidayu itu, dari Pogan dan dari sangon. Kita akan adakan pertandingan 6, 7 dan 8 Jun. Di samping itu juga, di samping dayung sangon, pertandingan dayung sangon itu, kita juga akan adakan pertandingan main gong. Pertandingan mainan gong ini kita buka kepada semua masyarakat Bidayu saja. Kita buka pertandingan ini kepada masyarakat Bidayu saja. Daripada bahagian Serian, Padawan, Bau dan Lulu. Ya, kita bahagikan kepada semua daerah-daerah bahagian Serian dan juga bahagian Kuching. Nambah kenyak ko ya, program keempat dikumbai Gawai Peret atau ke Niti Daun Rengat Negeri kedekat diatur 15 Jun berlabuh hari Tun juga ngelawak Padang Merdeka. Jadi kita membabitkan semua kaum di dalam parade ini termasuk float-float yang kita adakan di atas lori dan sebagainya dan dihias dengan indah dan kontinjen-kontinjen dari berbagai daerah dan bahagian juga kan turut sama di dalam parade ataupun Niti Daun yang akan diadakan pada 15 Jun. Seraya dikenang ujung ke pengerami ianya gawai gala dinner di Palan Convention Borneo Kuching
BCCK ke Lalu Nutur Pengeram Mengintu Gawai Dayak Rengat Sarawak 2024 dengan penuh temegah hati. Dan saya selaku Temenggung Bidayu akan ditugaskan untuk membuat perasmian, gimmick perasmian untuk malam gala dina itu dengan corak yang berlainan. Kali ini saya akan gunakan satu alat permainan yang dinamakan sebang. Sebang ini merupakan kalau dalam bahasa Melayu itu dia bedok ataupun gendang yang sederhana pendek. Tapi sebang ini dia kami di Gumpang, masyarakat Gumpang gunakan sebang ini untuk satu perayaan yang dinamakan gawai nyebang. Ini yang sempena nama ini, kita alat ini kita namakan perayaan itu gawai nyebang. Tapi alat yang kita gunakan ini adalah sebang. Sebang ini dia panjang seolah-olah macam bedok yang digunakan oleh masyarakat Melayu. Dan ini kita gantung biasanya di rumah baru. Tetapi kita ubah suai yang pendek untuk kita bawa ke majlis-majlis ataupun membuat persembahan-persembahan di luar. Kita gunakan sebang yang pendek. Jadi kali ini saya akan gunakan sebang untuk gimmick perasmian gawai dina pada malam 22 Jun. Ya. Nya alai yang harap ke kelima program pengeraminya diatur lancar lalu nyadi kenang cukup berega ke kemegah ke komuniti Bidayu serta semua rakyat Sarawak.